Daniel kalau betul-betul pandai masak, chef nak cabar. Takkan pagi-pagi nak challenge, chef. Hati-hati, jangan parut jari. Ingat semalam baru belajar ke? Wah, chef. Jadi lah, chef. Roasty kentang dengan salad alioli. Wah, nampak tu bawang putihnya. Rotisserie leg of lamb, sup berkrim, labu dan kerang. Tanya diorang, siapa master?